Go, Joho. Baik. Asam gila semua. Terus tu. Eh, box tu pastikan boleh buka. MJ, itu semalam ni. Asal semalam tak buka? Semalam tak boleh buka kan, lah je tekan je dalam. Lepas tu dah, tidur. Tak tahu lah sampai polisi. Boleh? Haa. Buka susu. Nampak lagi ramai ya, daripada... Satu bat. Live boys. Nek, kalau buat rakam, biar aku buat buat live je. Buat record. Ha. Huh. Like don't buat live. Jangan buat live. Apa dia? Just record, just record. Abang. Go Green Knicks! Thank you.
Wow, what an amazing performance. All right, Kayana. Yeah, persembahan yang cukup.